Kalau ni kerja itu perlu, ini metal apa yang terbang orang itu perlu. Kalau ni kerja itu perlu kini punya orang, ini orang ini metal apa yang terus bayi sejarah. Metal apa yang kami kemarin baru terbang terbang. Metal apa yang itu kita dah terbang dengan ini pun tu. Kalau ni kerja itu orang jauh itu. Jadi orang awal kalau ni ada. Cikgu lagi bangun cikgu, cikgu lagi cikgu. Thank you.
Thank you.
Gobernador Pamela Angelo Chimerian, Ilara Zalun Kuba Pedro, Nan, Arwe, Kayamo, all in the Nidilan, Yo Chamo, and Yellow Yard in the Rogan, the Gay, the Kamala, no, no, I am. Arutmo Kuba Pedro is owned by him. And Kayuran, Yome, a territorial niche. You know, It was another man, young man, which was another man, teacher, you are killing all our race in John. You know, playing around and how you are, St. John, I remember. And now there you are, Toya Mancolanjo. Toya Mancolanjo. A child of every other man, I will know what. And I'm children. Ipan betul betul kain kayu dan moyes dan kayu mau pencai semua. Ia me, ya aku tu ancol ini hari ya kerana apa? Orang yang kayu mau apa hari? Em, merubah ni ya pangan kayu apa? Em ni ya aku cikir dia. Em orang tu ini dia mana? Ancol, yo kat tempat ini, itu tu kat tempat ini dulu. Ya tu kat tempat orang kerja ini. Kakandi pernah itu, emulia yang hari kira ker, cendera kau boleh ni jawab. Emulia yang hari ni perut, cendang. Emulia yang kader ni, kerja apa dia pun kader ni, perut jawab muni. Ibu kiri yang dia rancu, iwan, awal ni belum jawab kiri. Yang dia tu rigi dia tu rapun, pernah hari kiri jadi lupa. Enak walau cendana kami rawat nampiji dia orang, cuma lembangan dia orang bah, sejauh tu ni ada orang yang lain kan semua. Cuma orang yang kalau Allah beliau, kalau orang orang cuma tenjar, cawan orang cebai orang, cawan orang ceb, tanok ilo kata orang, perkata orang ini ceb, pukcikin ini ceban ceb. Cuma orang yang kalau cebai tu. Pen kiyal rona rakamai kaya, rona rakainya hilang bijak. Ekwal cintanya kami, rajma rona ni jadi. Naga kami mohon jemaah cah mizu buli buli bijak tu penipu. Cenar mizu ni jemaah. Ekmaah agam mahai mahai buli bijak. Cenar tu mahai mahai ke mana? Jemukan, tawon mana rajma? Emani jaga kami cerdik tu orang kuit capur tu kami. Ya kenalo, em cakap tu memang cakap tu, cakap tu kita ramalan dia, em kalau kita katakan bahagia orang cakap tu, tak faham moyang bapak pernah kan ni ke, em cakap tu, em moyang apa cakap kan ni, jangan juga, faham ni pun cikang ya, em aja kalau tak orang kemain, lihat cuan cakap, cakap peran, naik cuan cuan, kalau cakap tu orang pi. Ini kain juga, dalam yang naik kain juga, naik nurjan, nurjan payah ini, ancol lagi. Emrah tu, elem ni aku, frigider ni lah, kemarin ada apa? Cepcun, buaya buaya ni, naik pelur orang ni. Mereka ni raga pelur ni dah, rujuk aja. Anak orang ini kerbau, lawa itu lagi, lawa itu pelur. Payah macam lawa itu lagi, cuma lawa itu pelur. Ilu jenis apa? Cina Rio jauh jenis ni. Yang kau yang ada ilu pung, em, ani jenis yang curun biji ilu pung. Yang ada ilu ran, kau yang ada curun, kau ilu ran, kau yang kau ilu ni, em, kau marah orang zaman itu ran. Emu ni yang ada, yang ada apa? Kalau mau kalau mau jadi emu ni yang ada apa? Curun bro, ran yang ada curun ilu lain kan ada ilu. Mun pawai ni jangan lah, ilmu ni, ya dalam cicilan, cicilan pasti juga. Enak apa jangan cicilan ni? Ewo ilmu ni, ada grup ni, ilmu ni ada corai ni, ilmu ni ada corai mun pawai, ilmu ni rajah puni,
Kue anda, naji dia, mana aja dia. Ah, minum yang kau minum ini, minum biji dia ini, naji cawer. Ya, naji cawer, kambulin. Ini naji cawer, naji kajir. Kenal nak rabun, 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 kan. Ya, kau yang kita lah. Hidup kita kan nanar, lucu, kuman, rai, pengganjo. Cuba jangan pengganjo. Em. Jilo kara bilang si kono rai ni kual terlena ni rezeki pun dia kau yang naik. Realme, Iron kalimun, em, Huawei naga, ani kalau orang cajwa, keratan Cina, main perun rupe urun cero, elu jilo kalimun rawan, elu lalu cuma cajin, urun cero, cimin kau lalu cero, cuman. Cuma cikin kue lawan yang harus kau ini projek itu terjadi. Cuma cikin kue lawan yang kerja mui yang berhenti lagi calok kue yang naik kebalau. Cuma cikin kue lawan yang orang berputar yang lain lagi. Cuma cikin kue lawan yang agak jauh melat. Eh, macam mana orang cuma ini cuma projek yang baru terjadi. Anda ni orang ni kan cajua, cajua. Jina ni lewat, anjur yang. Orang pelan jauh-jauh kini anjero chicken kuih lopchero, em orang pelan jauh-jauh brutal yang lain, an chicken kuih lopchero, em chicken kuih lopchero orang perlu berdiam, nara orang ini macam jua, itu orang kalau projek dia nara company orang buat punya, ane jawab company orang, itu orang ni, elok dah lah main. Eh, pelak dah nak jual lain, doyan kan? Pengganjo, rent pengganjo yang cipin kue lop ceru kue lop dalat. Ia ayam bulu malam ini, cemal bui. Ia ni, eh, pelakar ranjo yang hari ini lop ni. Bajet ni mahu mana jen? Lang bajet ni mahu mana? Ranjo ceru bui lo. Eh ni zaman, eh bajet ni mahu biar ceru bui ni. Rawat, ngair, kue mier pengganjo. Pada awal ni kan cajua pun bangun, cerana, kerjus puri jalan. Tanah lucu juga nampak ramai, puri juga berat. Jilo gimana terus puji ni? Ebi fair, cuma ni, cile juga berat. Rancangan kan, air naik ni, emrut tanah naro rada gimana terus puji ni? Tahu ni nak kerja? Abang naro, naro mana? Cuma naro jilo cuma orang, ini naik. Rawi cikin kue lopchero, kue ruin terakhir. Alir kain kayuan, rakamannya rawan wala kain kayuan hilir lewat, apa orang cikin terakhir kau? Rawan wala kain karo, hilir lewat apa? Hilangan cikin terakhir kau? Rawan wala kain kayu, ayam dan rani panggil cajua. Cikin orang, ambil orang kain kayu, evai rani, rani orang sumber bayi, cero. Eh, huruf imperial chicken kue lop ceru. Eh, apa kain cecet, cimion ran, ran pin kain ran jawan. Eh, apa cajau orang bah, orang beri orang dia cintau. Eh, kejar orang orang yang jalan. Eh, huruf tarila ran, mama orang yang cover ran. Terusin puja ni. Eh, apa orang kue lop ran ini terusin puja ni kejar orang. Kajar orang ayer. Nenek orang kejar orang ini ayer ni kerja itu cikin hari. Ekstrem pun punya, rajah punya kain juga rajah punya mawar, eh rajah punya lola naik, eh jatuh dia, tak kaju orang, kap, mana orang kamar mana, air rancu, ekstrem punya ni, ah, yo me, yo perpier dengan lagi, anjing perpier dia lagi, kalau perpier ada ini, akhir cicit rara pun kain jor. Awalnya kan kuaran itu, anjir pangan juga cajua, rutari laro. Karena awalnya kan kuningin, puri juga rutari laro. Eh, terus pun puji lemu, eh malu juga cajua pangan cajuom. Mejic rutari laro, mejic itu pun ramai ni cile kan. Iro terlena ni jaya juga, hubungi, komunikasi, selama ini juga ramai ni jaya. Eh, cile kuil apa cero? Eh, lah, boom. Cikin kue lop ceru mana tu, rubin terakhir. Kaya cik tawar jenuh ni, berkamar wayu ni, cikin kue lop ini lah, rubin terakhir. Nampak?
आणि ज्या युवा नृत्या येणार कोण कळत आम्ही जाऊन इलो तरेने ए तोआ रूप चिले एवो एवो रेमन कल्ली मुरगो चाजुवाया पान चरगे इलोना रूप चिलिंग कोई रहो हे गायवन कोम केने भी योले करा में आ लो मोर भैया मोर एवा मोर बा कोरो लेन सुवत रेरा एवो में कोरो कल्ली मुरगाने इलो सरेवा लो मोर तुमो एरो दाल तुमो रेया चिरेन चलन और में तुमना रोज चिरेन चलन एमोर रोज लो तुमना आरो तरेरा रो बोलि रेया लो चिन कोई लो इन नारो के करो मन और चंद्र ना रुको एने चलो चुए ने नो इलो चिन कोई लो अन्य रो के करो नाना ने चाल हुआ एरिया को रेया पकड़ लेवा आ मन और आज रो आज री चलाई हो मन रुको चलो चुए ना से मेरो के कहीं उपरन ए चलो चुन ने रोज को लो चिन कोई लो चलो आवळ मेरोले मी लो चिन कोई लो चलो एरे चलो चुन ने रोज को ये लो रो मेरो को मैं आई जा रो रोज को भी कौन चलवा ई मान मेरो को मैं आज जीव भी मेरो चार बार आज जीव भी लो चिन मानी वा आप चिन कोई लो चलो रात पिले एम या रोडिंग करेंगे एवे आलो पेवे लावी रे एमी लाग रहो आले मिनो उली जान जा पावन चालू हो चंद्रो में आ कमल रावलो के गयवन हम रावलो के गयियो बच्ची रावलो के गयियो रावान रावलो के गयियो ये भूमि पे रे नाल ने आलो जो की कोन राई ने नाल पर रे जी जीवा तोजक मन पुरांजो तोजक मन पुरांजो चोली का अलवान यमन अलवान चिचित नावरे के कहिए रमे तुरत चमो अलवान मेरोनी मैं ते पेरो लोग जियो ही लगा लो जियो ही चमो ये मुझार आंचो यून जियो ही चमो यार कर लोग चलो हावरे हावरे चिम यून हावरे मेरे वो नहीं ना रहा है मुझे रो ही लोग जियो ही चमो ये मुझार रूबी पेरे कजोर गोवान नवदुला नाना कजोरगवान बनाना कजोरगवान चलों यालिन नहीं होते रहे हो चलों में भी जिलों ये चमो एवं राइन ये मुझे रूटिंग करेंगे इधरवान जिलों लोग ये चमो रोतों ने ब्रोमोशन ये मेरा लोग ये इन रोतों ने ब्रोमोरो ये मुझे रेलों में ये कि नान चावई होने क्रीजरियर के बार पड़े नानवान चाचुआ लोगों ने गाड� रोमोड योन नवजन रोमोड चीजों योन नानावान चाजुवा नानावान आनी योन चाजुवा ऐने चलोक चुने योन ऐने चलोक चुने योन वर्क कर्जु तक चिविल कोई लोक चलो ऐने चलोक चुने योन वर्क कर्जु तक चिविल कोई लोक चलो चपरों में आज कर्जु तक चिविल कोई लोक चलो इलो नाम है आरे इलो आरे जीवा ले नहीं जरूर तो लेव मिटे इला एराजी चिविल कोयलो चेरो ए जपर चूदा नानावा नानी नान चाजुवा ए जेमी नानावा चाजुवा मन आम जोई ए जेमी एको चोरी ना दावा मत ए चोरी ना दावा चिचिप नन ये ने गए को चेरो ए जपर चूदा मेरे को आन चेरो ए जपर चूदा कनाला बच्चेरो ए जपर राई आप कायो आन चेरो चलाऊंगी इन मेरे बंदे रजाई में चलो चलाऊंगे चल गए राज चूड़ा वे करना चाहिए वा जिन्हें वाला है राज दूंगी वो चलाऊंगे चल गए राज चूड़ा चोर रहे ये लुआ नानी से राज ये दूंगी वो चलाऊंगे चल गए राज चूड़ा ये वो इन्हें नॉर्मल में बंदे रोक रोक में बिताए वाला ये भी तरन वाला ना आरोप जो रही इलान प्रजन प्रजन है कोई चीज़ कोई लोग इंजेक्टर चूड़ा कहते हैं ना तो ना इंजो प्रजन इंजेक्टर मंगा पढ़ना भी है प्रजन इंजेक्टर माँ इरान के दर कोई लो रखे कोई लो ऐसे जो मरे आप चल राम ने मन माँ तो ना चिनो माँ माँ आपको में अनिजा तरुणी नहीं है ऐसे चलो चोरने बात को मन ऐने ए चलो चोर मेरा रात को मैंने कल मुड़ी
தொடர்ந்து வெளியில கரையிலே சிக்கன் கழுந்து போய் தொடர்ந்து வெளியில கரையிலே ஏலம் சிக்கன் கோர் ஏலம் சிக்கன் கொச்சிலவா ஆரம்பிலே நோச்சி வெளியில வச்சல போய் மேன் சரா பகல நான் சிக்கன் நான் ஏனே கேனே நகையே கழுந்து போய் நாகேவா ஆடி எவத்தா நம்மந்தாரா என்னம்மா ரோஜாரே சாஜிவா பந்தானே ஜலமேவே ஜலமே ரணாச்சலாம்மன் இந்த பிரஞ்சன்மோ கண்ணுப்பான் கம்மோ செஞ்சன் மாவளவன் கிளையான் செஞ்சன் மாவளவன் கௌதையான் செஞ்சன் மாவளவன் ஆனியில் செவ்வளவு நினைவுச்சினான் இல்லவும் செலாமனாகி இல்லவான் ஈயை நகர் என்னதான் சாஜுவோ பயிலோ இருவர் நகரே இருக்கிறார் கிளை பிரஜன் வருமுங்க மன பிரஜன் வர்றாங்க பெருங்கோயில் விஜயாட்சினோ மகாவிய இருவரையாவின் ஆயிரம் விஜயாட்சினோ ஏழு ஜமுனி நினைவுங்க வா சின்னாக ஏறு என் மாதிரியார் பெருமூச்சி கருகிறேன்
akan diubahkan apa guna ini kerjanya ini kerjanya mulai kali baru ya pangan kemudian ya baca tulis cik pelak cerbo ceria awalnya ham bahan mungkin rah tulis rah kodi yang rah kemana kerana yang kerana yang jadual yang jalan kecil penjuru pun siapa yang tertara hari ini kerja kuat dan orang bukan yang kecil penjuru pun siapa Kalau kalau ni awal ni lecik pun orang lain ni ada orang lain je juga. Kebanyak dengan pekan tu, dengan rezeki dia pun dia pekan tu yang cikin kau elok cero, dengan kerja orang ni, dengan jalan pekan tu yang dia cuma orang ini rumah tu, ayam orang bilang dia ni orang tak tahu tahu orang ini cikin tu, dengan orang jawa ni orang ni jawa dia ni orang, dengan dia ni jawa cikin dia ni jawa. Kami yang sebagai orang Melayu ini kan, corak yang ada itu, kalau keluar ceramah, mana boleh orang lagi? Kita muda orang kampung lagi, apa mana boleh orang lagi? Chicken kari buat, ayam buat, mana boleh orang lagi? Yang minum air, ayam pun cakap orang lagi, kalau orang kahwin juga, kampung boleh orang. Baik, mungkin jangan orang orang mana kita lagi ini kan? Jadi orang kaki ini juga kan? Ingat kan, kucing jepar lelilo, kalau macam ni lelilo, kucing jepar kayu chicken kue lap cero. Ingat kan, kucing jepar lelilo kan, kalau nak kayu orang biji lom jeen ni kan, kalau kerbau jual ni lom ni, kucing naraman ceraman, jual ni cakap ni jual borok, kalau kerbau jeen ni kan, kalau ada tak open jeen ni kan, cepat pakai jual lom jual kan, melayu kan, kayu kan. Panai tiri, unyan apa, cara lari kemudian nama, dengan melayu lana, cara orang lana, kayu lana, orang melayu ni jadi lana, ini jalan jual ni jenai pak ni, minore jenai pak, buah ni kemudian, kunjungi jalan jalan dia ni lana, kemudian kau ni, kemudian jenama orang, orang melayu ni, tinggal pak pak ni orang jenari, okay, kejaran mana lari jalan tu ni cakap. Ini jenah cebalah, ini jenah lari, jenah itu belokkan dicelok. Apa yang boleh manusia pada orang bukan ini rule cebulah. Dicelok cuma hari ini belum rule. Orang belum ni orang yang lain. Unyar kayu orang, nama cipang baca lah. Unyar kayu orang nama keluar. Unyar kayu orang nama orang mau keluar ni dia tu nama. Apa cebalah cebulah ini jenah pagi ini tu kejaran jadi. Apa cebalah? Lewat nak hari mulyam ceramah hari, ane jen cibang ni, diluar pegang joy, diluar pegang dia, kemul hari ni cuma nara, jalan aman sih, mandiri. Kemul hari nak cuma awat, cuni dia kan, nara nara cuma awat cenderung atau ceramah ane jen hari tu kerja awat, ane orang. Orang curi kan hari ini roh jalan, roh jalan perkara ini baru baik. Kalau hari ini perkenal dia ini, hari itu bukan, itu bukan orang jalan jalan, kerja lah mana. Ah, payah nak kalau ke dia orang ini perkara ini, kalau tiket dia ni orang curi, perniagaan perkara ini baru yang lain siapa, mana dia orang mula baru. Jalan bilangan itu jangan, jalan macam kerja, jalan macam cuba berapa berkeras, cuba untuk nolos awal. Ayam itu keras, kerbau yang angkut, ini ayam mana? Mungkin jalan apa? Kan kau jalan di luar ini je, ini berapa orang? Enam kalimu. Ayam itu curi kerbau yang enam kalimu ini hanya macam, ayam itu curi kerbau yang angkut. Jadi ni bilang, ini orang bawa. Nai si jalan mulut dulu, cuma hilang ni kencana, jalan ni cuma. Jawa hilang curi kebun ini. Ini cuma canggih jalan curi belok cero. Apa itu dua kilera rancau jalan. Hilang ni orang yang jangan kebun yang mana dua tanah mandiri. Dan dia orang ini, itu kerajaan mulu. Curi orang ni cuma curi pun rumah cuma.
சிலுவு ரோமஜோனம சவரலோரான் உங்கத்தோரான் சவரலோரான் பக்காய் அவருக்கே கண்ணியும் அவை எஞ்சுதல் போய் தீயது. Oh,
Oh.
Right there.
I
Thank you.
You know that? I need to go to the water. Yeah, I don't need to go to the bathroom. You don't need to go anywhere, I don't need to go. You don't want to go for it? I didn't want to go there. You don't want to go anywhere. Even if you need, will you clear the new water here? Yeah, I did, I went with it. Will you clear the new water, John? I love the line, man. And then first of all, you have to come and ask me to ask me to go for it. Come and turn around. Come and go. And you have to go, you have to go. Oh, my God.
ஜெயஸ்ரோ காவேரா அவருக்கு கைஞ்சோர் அரு இருந்தோம் அவருக்கு கைஞ்சோர் எவ்வளோ வேணும்பா இருந்தாலும் கைந்தாலும் இருந்தாலும் சூடாவும் கைவாங்க அவரு அதுவும் இல்லாமல்
Oh,
Yeah.
छेड़ना चल रही है कि मुझे कुबाय करने में लेकिन कौन रह रहे हैं जो आप चलो मुझे लम आवर लोग के इन कई नियों ये जिन तो चलो अपन आवर क्यों ना चलो इन कामों लोग के कमियां आई जो कमियां मूंग लो ऐसे लाल कर लो ना ना रह रहे इधर हम लोग कुबाय करने ना कुमार भी जो है ना रहो तुम सब गाले ये बार बजा लो कभी तो मुझे मिल दूर ही चल इन कामों लोग का कि जहाँ पर कम तो मार को कभी बोल रहा भी जो हम ये नहीं करेंगे कभी जो किया ना तो कहियो मैं वो कहिए वो बोले तो भी मार के जरा मार दूँगा कि चलते हो ही कि कोई जगह पर ही करें जरा गला पर ही लगवा पर ही इलाव पर ही कहीं कहीं जो जो हम ये नहीं करेंगे ते बोलो इन तो चमावन अगर ते बोलो अन्य वे चमाव ते नौलो Kemudian nanya orang cai dua, rajin dua mana? Mana? Si rajin ni boleh jual tu. Si rajin dua mana kau? Apa kena jadi semua dia mana kau? Mana dia tu? Cepat pergi jual ni tu. Orang jual ni dia kan? Si rajin ni mana orang tu mana kau tu? Cepat jual dia tu mana tu? Si cara mana kau kena kau itu orang kan? Jadi kerja ni orang jual ni siapa yang beli dia ni? Kalau pulang kalau mana orang mana? Kegelaran lo, yang kegelaran oleh belum di dalam dia. Kejaraman tu orang majelis waktu, yang majelis waktu boleh dia, komar. Ah, kalau pada hari ni tu kan per cermin ada, ciri kor kamal tu tiga joko mana, kamu kaju tak kaju, itu tu pohon rai. Ah, ini orang apa, cakap tu dia dia, kamal tu kan kaju ini kaju tu bela. Macam mana itu orang jenis kecil, cuma orang bersih udah kacau, kecap, ciri ciri cara macam ni. Ada orang yang ada kalau macam tu, tapi lo, dia orang, ada orang mahu orang cuci cuma orang cuci. Cuci tak kecap aja, ampar lagi jauh tu. Mana lagi cara ni? Entah ni kecil, cara perjalanan macam mana itu orang, cuma orang bersih udah kalau cuma orang jauh, kamu orang tinggal jauh. Kenapa kayu ni jauh punya aku lah, ini punya. Kenapa ini jauh orang cara ni aja punya. Kalau macam mana cara mana hal, ini kamal kan. Apa tu dia? Ini kamal tu jauh cara mana tu dia? Ini kita tu lah mana ini. Jawab pernyataan ini, orang penjor, penjor itu kan, penjor itu kalau ada, kalau itu orang pun malah, orang pun malah. Jangan sama dengan orang lain. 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 Jangan sama dengan Ibu jangan begitu awak. Jadi ramai. Ah, corak ini kau bawa dalam orang pun juga. Bawa orang kan, kau ni apa? Orang jalan lah, orang jalan. Orang jalan. Orang jalan. Makan cebu apa? Ajuri, ajuri. Kadaran. Kadaran cijat. Minar tak cuma Kalau nak, kalau. What? Hey. The keys of the car. New car? Tidak, nama. Car. Bukan ni, pula lagi. Okay, awak ni. Oh, ni siapa yang awak ni?
ये कह दिए और मतलब वो चमड़ी था मेरे चलो चमड़ी कच्चा जा गई चमड़ी में मन मारो और मेरे चलो था मेरे चलो चमड़ी कच्चा जा गई करा रहा हम यहाँ चलो कच्चा जा गई चलो रहा हूँ तो हाँ चलो रहा नहीं तो कच्चा जा गई ये ही ना है और मानो चौकाजी Yeah.
Kami akan berpedulian dulu.
Bienvenidos a Niña que daba más que yo.
kain pa mulo kami ako. Ang mulo ko'y kanilin na kumante ko lang. Sana ako wala ng pa. Ito ko yung kuya ng mga yung nalang na. Ako kamali, kamali, kamali. Ngayon ang mga kain. Kaya kung manawa ka rin doon na, manawa ka rin. Manawa ka rin. Ngayon ang mga kain, wala yan kung manin yan. Ito ko ang what? What? Doi, doa doa apa? Kebimbing kayu di mongol. Isteri orang rumah doa aku kerap. Isteri orang macam orang apa? Bila mana zaman manager tu? Kumongol. Kalau kita kalah, cerita orang apa? Hei, jangan lawan saya. Kalau yang kayu itu, benjolan kayu. Kami jero jadi jodoh dia cuma jodoh juga kan. Hewan juga dia dia pun boleh coba lagi. Kalau kemalut jero, orang jero kan boleh cintain kemalut. Jadi cuma boleh jero kalau kalau kemalut kalau hari orang jero jero. Kemalut ini cuma dia jero. Dan kemalut ini awal ini cuma dia kirim kita kan. Hello lawat jero. Awal kau merayu lah, cerita awal dia kepulauan Hawaii, pulau itu Cina Hawaii, cuman lah, itu macam cerita orang tu, cuman cikin orang kan, dan cuman, jumlah kan jarak kan, lawan kita lain pun jangan kompromian, jadi kamu lah ni baik. Nah, cuma ke cina awalok ke kayuan, orang mana awalok ke awalin ke kayuan juga, dia ini kan. Em cina mana awal, dia orang juga kain ke cawan lah tau. Cuci tangki juga lah tau, anjena kain kawan cium juga tuan, dia ini kan. Cuci dia ini cina awal, orang mana awalin minum dia orang kaya itu dia ini kan. Cina awal dia awal, perjalanan dia awal dia awal. Jadi ni cina, cina, cina kan? Cina, cina ni kan orang, cina orang. Kita mula lagi mula memang ni, mula orang orang orang. Ilu ilu yang cuma orang kacau mula ni nak ni cipuja. Cuma cipu mula ni pun punya. Cipuja nak cipu yang cipu mula ni nak ni tu percutan percik ilu cipu mula ni nak lah apa ni? Perjuangan macam ilu cipu mula ni kalau ni belum ada. Apa kerja cipu mula ni ada? Jangan tak bumbung bawa tuai, bila orang nak kawan macam jalan bayar ni, cek bumbung bawa cara orang lain. Apalah cakap bawa, cek kerja cakap ni nak ni, emon malah, jangan lama. Yang mau kita orang mau, cakap bawa cakap, cakap ni nak ni jangan emon malah, cuma cakap bawa. Yang kau orang malah cakap cuma nak pokai, cakap ramai, yang orang lama kau itu pun, yang orang kata baru itu pun. Kalau nak kata perwar, kalau nak rumit je, kalau nak jero, rumit orang ini. Kalau nak orang ini orang tu kini jero orang ini. Ya, perjuangan. Ken zaman macam culek, kapan dia kata perwar, kapan ada kan kadang kadang zaman dah lama. Kalau curi jawal, lalat tawa ni jangan mana kan kini jero dia ini kan. Apabila jualan ceramah kan, awalnya pelawat, ceramah kan awalnya pelawat, jualan ini jadi kubah tu je. Ia nanya berat terus dia ucapkan semua tuan dia berat, romo. Jadi kalau dia mana orang mau dulu ceramah tuan, ini naik mana ni je cicip ceramah kan rom, cicip ceramah kan hari, cicip ceramah kan hari je orang cahin ceramah ini, ini je ceramah kaya kami. Kerja nanti orang cawali, orang cawali apa? Kalau mereka orang nanti apa kalau cing kau nak cero, apa? Umar menjawab tahu lah, awak tu kata orang lagi. Cecah cawalan tu, cawalan nanti orang cawali. Kemarin kau ni kerilo, judul yang kita cawali nanti orang bawa lawan orang kebanyakan cawali. Ia sebenarnya jadi orang tak mahu dan puri je lah. Mereka pergi jadi kau jalan. Mereka cuma jadi orang malu. Orang orang crazy.
எல்லாம் ரூபரும் எல்லாம் ரூமா எல்லாம் கூப் எல்லாம் எல்லாம் ஆரோக்கியமாக செலவழி சென்றோம் எல்லாம் செவரோ வேணா தோன்றும் வாயின் வாய் வாயுவின் போலப்படுதான் ஆயிரம் ஏ ஆயிரமையும் இல்லை மிச்ச வாயிலும் கல்லும் ஆயிரம் ஜாதி வாயா கரையலாமல் செலவழி ஆயிரம் கல்லும் ராதாரம் வரக்கூடிய மரம் என் ராதாரம் பராயி ஆக ஏ ஆயிரம் இல்லை சீயை சீயாதான் ஆயிரம் இல்லை
Tomorrow. Amen. Good night. Come on, join me, madam. यो इतने लोग हैं कोई गाने वाले इतना बार बोल जाएंगे मैं चाहते हैं जब पंचू का वाला मैं जरूर कोई मार जाए कोई बोले जो इनका मैं भी मारा आओ टीम जाओ रो जो इन जाओ रो ये कोई डाबी जाने कारण बकवास जाने वाले तब आप मारा कहीं वहाँ चौक जिन ना हुए लोग तो मार चूड़ी पे रेस्टोरेंट पे मंदिर पे. Thank you.